열의 송사렉 랑이마 말고 아 근데 마고바 바고니 녹차바 양이 미차자노나 마고바 바고바 닥고바랑 한 미코 이노라바이 도나가리겠나 아 야가 노아로 리바 바디타나 근데 뭐가 이거도 전부 마시지 아 야 뭐 오랑 리졌나 아이고 다부 느낌 뭐야 나 오랑 오랑 리졌고 리잉아 오랑 리졌고 마이마이 동아 이코 니기나 오랑 리졌 Siapa kau mesukat? Apal. Betam. Awaran gila kan, betam orang sanjina berongga ya jila rangoni tahun ongja tahun city rangongja songa damo. Betam songa damo ha ya deh. Cimeti. Cimang cimeti oh helikopter ini nah ngode. Borang resort. Come to songa dam ni mah. Welcome. Ya, nuar dong ha. Entry fee spaita takina 20 20 takina sakprago na gamgin hun ba entry fee de ho he daba entry fee de bia gam thumge na na thuma igen hai gambo gam jo bo mai gen kon gam na rangen gam gi jar na pna mat gen ma ha mat ja mat gi ba hai yan resort Malik sebidi, utara ikon utara ingan. Oh Malik, bay. No way. Hai. Itu video kata ten kanga long yang jawab ya. Ada ke sih? Ada. 16. 40. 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 50. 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 20 dakke zimang riba bo borang resort mo ya borang resort borang resort piknik rang nabu bukan lagi no nogor para mo nogor para ori bana nanggen mani mang ba foto kainga ino gasia mama ah ya atha me sagin ka se pangoro yan borang resort na borang resort mai mai dongai khon se me sukna asimang na nasimang ni ai dong bo channel no bana sungba Hai, mana channel cem? Cherimi Changma. Hah? Cherimi Changma. Cherimi Changma. Oh, Cherimi Changma. Yang an? Yang ah, nok pante. Hari ini dong ano? Macuk lang? Betra. Hari ya, pante. Ya. Ya bang pante na? Weh, kema. Mengau ni bu. Oh ya ya ya. Makan makan makan. Baterai nasong, mama mani. Oh, cina de. Bolonggri. Bolonggri. Ikon ini apa nasong wa? Ikon ini mana? Nama apa? Insya. Tua. Tua. Insya sangsa kadai niang jo gimna dawa bu ani bulan dek kujaro. Oh. Nabi ke nina rumba. Acha. Yare songsare krangi ma. Oh. Ah. Nokpanti. Nokpanti. Sangni. Ya. Ya. Ase panti rang ah. Oh. Acha. Kyungde mani pani nokku apsan durumja dongrumja naro. Ah. Gimna ya nokpanti oha. Songge ni panti no dongken na. Ini nazian buat alkal kuba panti rang ya chun chuna chuna tak kuba panti rang na casung dambe rang na antang antang ni canga sapako kamera ko sekian aro. Ini gimana ikut deh nok panti ni. Nok panti mo. Aro jundé magu bahagwa ni nok coba yang ini caza nuna magu bahagwa tak kuba rang ha miko ino rabai donangari ken na. Ya kan aro liba badita na kengkeng wa ikut deh sama masih. Iya deh. Ya itu? Yang pante. Yang pante. Oh. Yang pante. Pante yang. Belak kepang. Belak kepang. Ya, biko gisu keranan. Gisu keranan. Tawai tari dulu. Ada iya deh? Nucik. Nucik. Oh, ada yang ketemu mu? Tuh, ya deh. Try, ini nukcek matrik, kakak ini apa dia? Asik matrik.
Oh ya, ya Yan burang rejoto jimang riba kuzana siman kangjo kongen yarangan yarang dia aram khagaba ma aram khagaba balwa wala chakba iya phante metra saksa balo chainga phante saksa ni khasna ri dinga we acha yan chondon bol ma ye ya ong jakon ong jawe yano foto Hari ini selfie point. Oh, ini hari ini sekarang ni. Borang mah? Borang. Borang. Sekarang ni borang. Ayah deh, yang tak pemah. Ya, ini gesa, ada ini gesa semua. Reska gua. Odi, ini asongi neng takai. Oke, reska gua. Reska engjok sih ada tau deh no. Salba tengah, udah reska engjok. Balua nengah. Wah, balua nengah. Dongen nengah, sal nengah. Oke. Ribaibo, zimang riba kuza, yan nogor para. Ninas kebade. Nogor para simiti. Oh, nogor para simiti. Simiti. Oh, simiti. Un aro helikopter dong ah. Aro lengtha raja ko thari jo. Oh, lengtha raja ko. Macut kuza plastik khatap di dunia. Oh. Mukha mesok kuza kon. Aita complete dong kuza. Complete dong kuza we. Ah. Ya. Mahu pare dengda. Biye complete jawe. Kasai melen satchi mana jok. Nah kata tu pak kata nak jok. Panu dong jok. Yang nampak tu nak jok. Ya satchi mana nampak tak lih kusuk mana kubah kuah gerong abia mo. Boro berenggu. Neng berenggu neng renga. Senja ada masih. Senja. Renga biha. Renga iya. Ma beri dos. Baju kalam deng. Baju kalam deng. Lagi kalam deng. Lagi kalam deng. Boro masa renga. Kalam ada renga apa macam. De abo mba. De. Borang resort ni tepat dari Peleng Jok tau aro comment lek ori kenok. Tau ini yang khacok ya nasimang bari panang ode riba bo yan nogor para yan simiti. Nasimang helikopter ni jola kata ino direct borang resort ba napang na mangen. Ya sepangan minun.